Jamaah daripada Ampang menyentuh mengenai dengan NFC. Untuk makluman, mohon jelasan yang berhormat. Kalau boleh sedikit MRT, sikit saja. Terima kasih. MRT dah jauh sangat tadi dah. Tahu, tapi saya tak sempat tadi. Saya fikir saya datang. Sebut dalam bahas. Yang berhormat, pendek je yang berhormat. Isunya yang berhormat. Jamaah berhormat tak jawab saya sepenuhnya. Tak ada salah pun. Saya minta di sini, kita, dalam perbahasan saya bangkitkan. Kita nak melayan oleh tang lewat atau kita nak terpulang sama yang berhormat untuk menghasilkan lawan atau tidak? Saya tak ada lewat. Okay, saya hadir daripada permulaan. Tolong, tak perlu nak buat dakwaan begini. Terima kasih, Tan Sri Petul. Saya rujuk kepada jawapan yang berhormat tadi. Nak mula elok dah yang berhormat jawab macam tu, jadi kita garang mariklah. Yang saya tanya tadi tentang isu bond yang diterbitkan oleh kerajaan. Saya rujuk kepada rancangan Malaysia ke-10 berkait dengan projek MRT. Disebut dalam Privatization and Private Finance Initiative Unit bawah Perdana Menteri, Jabatan Perdana Menteri, bahawa ada projek di bawah Rail and Transportation, projek MRT. Walau di umum peringkat awal, dalam kertas kerja tersebut di bawah JPM, RM40 bilion akan dibiayai menerusi private investment. Tapi di sinilah saya ingin nyatakan, daripada RM40 bilion itu, berapakah yang kerajaan akan biayai menerusi bond terbitan kerajaan, that means government guaranteed bonds, dan selainnya di manakah peratusan yang akan dibiayai oleh pihak swasta? Terima kasih. Tan Sri Mertua, dari segi MRT ini kita mempunyai satu konsep yang kita gunakan satu badan yang kita tubuh untuk mendapatkan pembiayaan. Itu yang saya katakan tadi bahawa kita gunakan dana infra. Dana infra lah menjadi peminjam untuk pinjaman tersebut. Jadi apa yang berlaku, kita telah buat projection. Umpamanya saya nyatakan tadi, pinjaman yang pertama RM2.4 bilion, yang kedua RM1.5 bilion. Dia ada kupon dia. Bayaran kupon bagi pinjaman pertama adalah sebanyak 47 juta ringgit. Bagi pinjaman kedua 31 juta ringgit bagi 6 bulan. Kemudian bayaran prinsipal awalnya adalah pada tahun 2019 sebanyak 300 juta ringgit dan pada tahun 2023 adalah sebanyak 400 juta ringgit. Kita telah membuat projection ataupun unjuran bagi tempoh keseluruhan projek tersebut, dan ingin saya nyatakan bahawa bayaran bagi dana infra ni akan dilakukan oleh kerajaan melalui belanja mengurus. Bagi belanja mengurus ni kita telah factor in yang akan bermula pada tahun 2017 bayaran tersebut. Ini telah kita factor in. Dan saya juga menyatakan tadi bahawa dari segi contingent liability, kita selalu rasa bimbang contingent liability, tapi ada badan-badan yang self-financing. Saya kata daripada 31, 27 adalah self-financing. Mereka sendiri akan dengan izin generate revenue untuk membuat pembayaran tersebut.